Dalam video ni aku akan berkongsi 9 tips macam mana korang boleh dapat 1000 subscribers dengan cepat untuk tahun 2020. Jom kita mula sekarang. Apa khabar semua? Dalam video ini aku akan berkongsi tips dan strategi macam mana korang boleh buat YouTube dengan berkesan. Jadi bagi korang yang baru first time tengok video ni, anda diminta untuk subscribe supaya tak terlepas semua video-video yang akan aku sampaikan. Bagi korang yang baru pertama kali dalam YouTube, mesti korang tahu korang mesti mendapatkan 1000 subscribers dan 4000 watch hours dalam masa 12 bulan ataupun setahun lah. Jadi bila korang buat kira-kira 1000 subscribers dalam masa 12 bulan, maknanya korang kena dapat lebih kurang 84 orang subscribers dalam masa sebulan. Jadi bila channel korang tu dapat 84 subscribers atau lebih, maknanya dalam masa 12 bulan tu insyaAllah korang akan dapat monetize lah. Tapi bila dapat kurang daripada 84 subscribers sebulan, maknanya korang kena buat sesuatu. Jadi kalau korang nak tahu macam mana aku boleh buat channel aku yang lagi satu monetize, dapat 1000 subscribers, 4000 watch hours dalam masa 30 hari saja, korang kena tengok video ni sampai habis. Tips yang pertama, thumbnail. Kalau korang nak tahu, thumbnail ni gambar yang korang kena masukkan ke dalam video korang lah sebelum korang upload. Kenapa korang kena buat thumbnail yang baik? Sebab apa? Thumbnail ni adalah benda yang pertama orang akan nampak bila dia orang scroll di YouTube. Jadi bila korang nak buat thumbnail tu, korang mainlah dan menggunakan warna-warna yang terang. Thumbnail yang baik mestilah menarik. Jadi bila korang nak buat thumbnail tu, korang kena main dengan kontras, dengan brightness. Kalau boleh, thumbnail tu korang kena buat supaya dia lebih engaging. Engaging ni maksudnya bila orang tengok thumbnail korang tu, orang rasa nak klik. Tips kedua, description, tags atau keywords dan juga tajuk yang menarik. Gunakan bahagian description untuk menerangkan tentang video korang tu. Okey, kalau korang ada call to action, ada barang nak dijual, korang boleh letak dekat bahagian description. Kalau korang ada Facebook, ada Instagram, ada Twitter, ada social media lain, korang boleh letak link social media korang tu dekat situ. Dan kalau boleh, gunakan, ada 5000 patah perkataan korang boleh guna kat dalam tu, gunakan habis. Keywords pula, YouTube memperuntukkan lebih kurang 200 keywords. Jadi kalau boleh gunakan 200 keywords. Dan pastikan keyword yang korang guna tu bersesuaian, bertepatan dengan video yang korang buat. Tajuk yang korang guna tu mestilah engaging. Maknanya bila orang tengok tajuk tu, bila orang baca tajuk tu, orang rasa nak klik. Tips ketiga, channel art. Channel art adalah salah satu cara macam mana korang boleh bagi tahu viewers channel korang ni berkenaan apa. Jadi kalau boleh channel art korang tu mestilah menerangkan sedikit channel korang tu. Apa niche yang korang buat, cuba nak sampaikan dalam channel korang. Tips keempat, konsisten. Aku faham ramai yang buat YouTube ni secara part time, ada yang buat full time. Jadi kalau yang buat part time tu mungkin korang tak ada masa sangat nak buat. Kalau korang rasa boleh upload sebulan sekali, upload sebulan sekali. Kalau boleh upload 2 minggu sekali, upload 2 minggu sekali. Tapi yang sebaiknya sebenarnya korang kena upload kalau boleh seminggu sekali. Kenapa korang kena buat secara konsisten? Sebab YouTube algoritma suka content creator yang konsisten. Sebab bila konsisten, maknanya subscribers korang akan sentiasa tertunggu-tunggu korang punya video. Jadi bila korang buat konsisten, kalau boleh konsisten tu bermaksud korang nak bila korang upload tu tetapkan hari. Contohnya Jumaat. Setiap Jumaat korang akan keluarkan satu video. So kalau boleh keluarkan setiap Jumaat. Jadi korang punya subscribers tu akan sentiasa tertunggu-tunggu pada hari Jumaat untuk tengok korang punya video. Tips nombor 5, trending content. Apa maksud trending content? Kalau korang scroll YouTube, bahagian bawah sekali ada satu tab tu dia tulis trending. Jadi apa korang boleh buat, korang boleh tengok apa video yang trending pada waktu tu dan korang create satu video yang berkenaan dengan trending content yang korang suka. Ini bermaksud bila orang masuk ke YouTube, bila orang search benda yang trending pada masa tu, orang akan nampak video korang. Jadi sebenarnya korang ni kira menumpang trending video pada waktu tu. Tips nombor 6, hebahkan. Korang mesti ada WhatsApp group, ada Facebook, ada Instagram, ada Twitter. Jadi apa yang korang kena buat, korang kena bagi tahu kawan-kawan semua yang korang dah buat channel YouTube ni dan minta dia orang subscribe dan tengok video-video korang. Jangan malu, jangan malu. Tips nombor 7, join online community. Kalau korang tengok dekat Facebook ada banyak grup-grup yang berkaitan dengan niche yang korang cuba sampaikan.
Contohnya bila korang suka muzik, ada banyak grup-grup berkenaan muzik kat dalam Facebook. Jadi apa korang boleh buat, korang boleh post korang punya video dekat bahagian komen ataupun up status berkenaan video korang tu. Minta orang tengok, minta orang komen, minta pandangan viewers. Satu benda yang orang selalu buat aku tengok dekat Facebook ialah dia orang suka minta sub for sub. Sub for sub ni bermaksud bila aku pergi dekat channel korang, aku akan sub korang punya channel dan aku minta orang tu juga sub pada channel aku. Percayalah cakap aku, benda ni sebenarnya satu, dia tak berkesan. Nombor dua, dia nampak sangat tak profesional. Nampak kita macam menagih subscriber. Jadi tak payah buat benda macam tu. Tips nombor 8, buat video teaser. Video teaser ni sebenarnya penting sebab apa? Ianya akan menerangkan sedikit tentang channel korang ni, apa jenis video yang korang buat. Teaser video korang ni mestilah ringkas dan padat. Kalau boleh kurang daripada 20 saat. Tips nombor 9, balas komen-komen. Bila orang tengok video korang kena selalu ingatkan viewers supaya tinggalkan komen. Sebab apa? Bila orang tinggalkan komen, itu bermakna video korang tu sangat engaging. Dan bila orang komen tu, korang kena reply lah. Dan bila orang komen, korang kenalah like ataupun bagi heart dekat komen-komen diorang tu. Kalau boleh, reply juga kepada semua komen-komen yang korang dapat dekat video korang tu. Kenapa korang kena buat macam ni? Sebab bila korang reply komen-komen, bermakna video korang ni sangat engaging. Bila engaging, algoritma YouTube akan memberitahu bahawa video korang ni sangat menarik dan orang suka tengok. Jadi bila orang suka tengok, YouTube akan lebih banyak suggest kepada bahagian suggested videos. Itu sahaja perkongsian aku untuk kali ini. Kalau korang rasa video ini bermanfaat dan boleh menaikkan korang punya subscribers, aku nak minta tolong korang tekan like dan share video ni. Kalau yang belum subscribe tu, minta tolong subscribe dekat bawah ni. Sampai jumpa lagi.